Morocco Road Trip episod kedua. So, kita tengah nak bincang apa nak buat. Mereka tengah nak bayar. So goodbye. Kita sangat suka tempat ni sebab orang-orang dia pun memang sangat baik. Ya Allah, baik je. Datang, selalu tanya kita orang, ajak berborak. So Moroccan people memang very friendly lah. And then bila dia bagi makan pun dia bagi macam tak berkira langsung. So dia macam very welcome kita kan. Tempat ni memang kita orang sangat suka sebab dia macam ada rasa, kita rasa hidup dengan orang Moroccan lah. Sebab dia kira kawasan pedalaman juga. Kita boleh nampak pun orang bercucuk tanam dekat sana. Dan semua makanan-makanan diorang kiranya homemade. Maksudnya diorang yang tanam buah tu sendiri, diorang buat jam tu sendiri, diorang buat minyak tu sendiri. Argan oil kan famous kat Morocco kan, diorang yang buat daripada kampung sini. So memang sangat menarik lah, highly recommended. So kita orang kalau nak datang Morocco lagi, mungkin kita orang nak selitkan datang ke sini dan tinggal di sini lagi. So diorang pun tengah bina lagi tau, tambah-tambah lagi. So ada swimming pool semua, so akan jadi lagi best. So highly recommended tempat ni. So apa yang gembira sangat mereka itu. Sekarang kita tengah plan. Why are you vlogging? Hello. That's it. Boom shakalaka, bam boom bam. Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka, bam. So bye bye house. What do you think? Is it nice here? Lovely, right? Amazing. Bye beautiful view. Hast du gesehen diese Oliven? Also Hängschon, ada? Da, Hängschon. Tengok ni buah zaitun. Ya. Ya. Tengok mana tu. Sebab itulah dia buat semuanya sendiri di sini. Esel. Das Maultier. Maultier. Oh, Maultier. Apa beza dia lah English? Mischung aus Pferd und Esel. Apa? Bahasa Melayu? Das ist ein Fiesel. Dia mix keldai dengan kedai dengan kuda. Jadi Fiesel diorang panggil. Ada ke Oh, nein. Maultier. Das heißt so. Ja, ich habe wirklich geglaubt. Also, er erzählt nur Quatsch. Orang ni bila cakap-cakap, aku percayalah. Okey, bersebelahan dengan resort yang kita tinggal tu, tempat yang kita tinggal tu, dia ada kilang. Dia bukan kilang, dia tempat shop jual semua yang ros-ros macam ada kat Mekah kan ada banyak je. Diorang kan famous yang menjualkan semua yang air ros, cream ros, hand cream, shampoo kan, sabun, perfume kan, semua daripada ros. Mula-mula kita orang plan nak pergi ke dia punya kilang, tapi disebabkan sekarang bukannya musimnya pun, so memang tak berapa nampak sangat pun kan everything. And then disebabkan dia tidak on the way tempat mana kita nak pergi seterusnya, so kita kata cukuplah kita just pergi dekat dia punya shop saja. So inilah shop dia, very simple, bersebelahan dengan tempat yang kita orang tinggal. So, wah, das riecht schon. Aber das ist wenig, ist okay. Doch, ja. Das ist interessant. Ist das die Henna mit Rosengeruch oder wie? Nee, das ist Henna. Nur Henna. Ach so. هذه ما تسرق المواضيع هنا عادي. Die Fabrik ist unter mir. Okay. Aber das ist Naturhenna. Naturhenna, ya. Tanpa melengahkan masa lagi, perjalanan kita diteruskan. Semasa kami sampai di sini semalam, perjalanan kita di waktu malam. Tak sangka menakjubkan pemandangan area di tempat ini. Bila dah terang ni, barulah kami sedar. Diorang bekerja, bawa banyak barang. Diorang memang hidup kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Cool Macam fortress ke? Tak, macam museum, tapi padahal ini this is real. Lihat Berber. Berber tu memang keturunan diorang kan. Aduh, gila kita semua. Obviously I am a tourist here.
Ui, cantik. Vor allem in Wow, cool. Gila, guck mal. Oh, ini macam Tulis. kita masuk apa? Oh, ya ke? Ya. Tapi di sini tadi pun Laila baru find out betapa ramainya budak-budak yang masih bekerja, dan bukan bekerja biasa je, bekerja keras yang bahaya punya kan. Nein, I told her 200,000 children and 119,000 of them do hazardous work. Hazardous work yang bahaya, dangerous. Tengok ni kita nampak tadi pun rata-rata budak-budak buat kerja. Nenek. Kereta nenek lah pula. Salah example. Tapi tadi ada budak-budak angkat-angkat barat tau tu. Oh Allah, tengok dia punya. Oh my god. Bismillah, bismillah. Hier ist nicht mal dieses Zeichen, wer zuerst kommt. Itulah cara first come first serve. Nah, tu dengan kuda. Tu budak tu kat tu. Yang bawa keldai. Keldai kuda. Kedai ni kudai. Kudai kot. Dalam bahasa Melayu. Dia keldai campuran keldai dan kuda. Okay, korang tata. Tengok kecil lagi tau. Bayar Noah kot. See? Noah eure Alter tau. Der Junge gerade auf dem Esel. Oder Maultier. Banyak apa mau apa ke dinding kawal tembok. Tembok. Tengok ni sungai tapi tak ada sungai. Tak ada air. Tak ada air. Sungai tapi tak ada sungai. Tapi korang nampak kan dekat tempat kita orang tu tiba ada sungai kan. Sebab dia memang kering kontang. Memang boleh tengok macam ni, macam wow kan, subhanallah. Kita je dekat jalan ni. Itulah, memang kita je. Siapa nak datang sini? Dalam Google Maps pun pasir macam tu. Tengok korang. Ni sekolah dia. Diorang naik kedai lah. Naik kedai datang ke sini atau jalan kaki tak jauhnya. Bahasa apa dia tulis bawah tu? Kan? Interesting. Boleh tanya Luna nanti. Tengok korang. Korang ni semua dimanjakan. Spoil. Maknanya diorang akan tolong turis. Dia akan bawa turis tu, and then dia akan pasang khemah dekat desert. Ya, ada sebelah dia yang diorang. Oh, rupanya orang yang membawa keldai bersama tilam dan barangan khemah untuk membantu turis. Jika sudah penat berjalan atau hari sudah gelap, mereka akan membantu membuka khemah untuk bermalam di sana. Banyaknya keldai dengan kuda. Dekat sebelah sana, kiranya oasis. Sebab dia tiba-tiba je ada green dekat situ tengah-tengah tu. See, nampak? Tiba-tiba je hijau. Oasis. So, kita sampai dekat sini, di mana oasis tempatnya dinamakan kerana tak ada apa-apa. Suddenly ada sungai di sebelah sana. So, kita nak jalan-jalan. Kita nak jalan-jalan kat tepi sungai tu. And then maybe diorang ni nak mandi juga. So, tengoklah macam mana.
Tapi sini mesti ada ular. Also wenn du die eine Hand, die Finger gibst, dann hilft das nicht viel. Noah, ein Frosch. Au. Was Frosch? Tapi like so wow macam Oh, saya frosch. tiba-tiba boleh ada sungai dekat tengah-tengah apa padang pasir macam ni, tengah-tengah di kawasan pegunungan. Oh my god, seramnya. Ja? Die wir gerade so hochgeeiert sind. Macam mana jalan yang kita naik tadi? Oh my god. Inilah tempat air dia. Jadi kita lalu jalan sini. Inilah dia punya gorge. Schön windig. Mana Malaysia? Show me. Ada Malaysia kat sini? Direkt vor deiner Nase. Malaysia Eagle Bikers. Siapakah itu? So, kita dekat sini. Sebenarnya kita nak turun bawah juga. Tapi kena jalan lagi panjang. So, kita tak tahulah kita nak turun bawah jalan panjang ke tidak. Semua orang macam dah lapar. So, let's see lah. Kita kena ikut kata majority. So, kita akan pergi dengan ramai orang. So, apa plan kita sebenarnya sekarang? Kita turun bawah. Turun bawah juga? Okay. Let's go. Sebelah tu sungai tu. Ni swimming bed. La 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 la. Kan sesuai lagu tu. Oh my god. Cantiknya colour jadi bila dia tadi sunlight. Wow. Ya, nampak tu ada unta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau unta ke? Orang boleh camping kat sini. Kita nak camping lah. So schön, oder? Unglaublich. Oh my god. Azza, pass out. Oh, ada orang baling selipar. Bukan ada orang, budak-budak ni main-main selipar terjatuh. Ya! Ala kelachen! Kelachen ala! Jetzt hoch? Pass auf! Pass auf, ihr habt keine Lust, dich zu fragen. Ni orang Arab, dia boleh cakap Arab. So dia beritahu Ustaz Noah nak bagi apple. Oh ni, kasi apple dekat unta tu. Unta dia tiba-tiba kita jumpa kat tepi tadi kan. Dia dah tengok-tengok dah. Assalamualaikum. Oh, janganlah balik. Kannst du auch. Siehst du? Oh. Oh, mak kau? Oh mein Gott, die stehen extra auf für uns. Nicht ich. Yeah. Ja, das. Saya selalu memang rasa teruja sangat bila tempat-tempat gunung ganang yang tak ada apa-apa, yang kering kontang. Tiba-tiba je kita ada jumpa sungai. Subhanallah, memang sangat wow kan?
Dan di kawasan ini kerana ada sungai, kerana ada air, tu yang ada pokok-pokok kehijauan. Sepanjang masa kita jalan kan, korang sendiri tengok macam mana bukit bukau yang tak ada apa-apa kan. So now kita berhenti untuk makan tengah hari dekat salah satu restoran yang agak famous juga di area sini. 4.9 dia punya stars and with 300 plus reviews. Wow, beautiful kan? No wonder lah. Schön? Ja? Draußen ist schon schön, wenn man sitzt. Oh, auch mit Wind, also dann passt. Mir ist egal. Füße waschen. Itu dia tagine. Muss warten, dass Beef tagine. blubbert. Ja. Tengok baiknya dia kasih biskut lagi. Susanna order minty seperti biasa. Und So, das was ist das? Das sind so Cantuccinis, die gibt es in Italien, Aha. so wie Cantuccini, aber das ist marokkanisch, die sind mit Mandeln drin. Okay. Das ist Riba, das ist mit Sesam drin Aha. und Oh, dengan Erdnüsse. sesam seed. Das ist Ka'b, aber das ist nicht mit Mandel. Hätte ich nur Oh, ist das hier wie Kippa? Das ist mit Erdnüssen. Und das ist mit Honig und Sesam. Okay, so let's try. Wie heißt das nochmal? It's Ja. very good. Yeah. Ja, Peanut, ne? Peanut. Yeah, with peanut. So this one is with peanut. I Wow. also want to try this one. With peanut Erdnüsse. So kita teruskan perjalanan kita ke mana Zan? Tochter Gorsch. Dia macam yang Shluch tu jugalah kan? Macam tadi lebih kurang juga kan? Valley. Valley. Apa orang panggil? Canyon, exactly. So we will see how. Dan besok kita baru akan pergi ke Padang Pasir. So ini yang kita orang ada cerita tadi, macam ada masalah juga. Kita orang tengah makan tengah hari, tiba-tiba kita dapat message yang kita orang punya tempat tinggal untuk besok tu dia tambahkan harga. Kononnya harga yang daripada, sebab kita kata pergi ke Padang Pasir, so memang kita orang dah agak macam mana kita nak pergi ke Padang Pasir tu bawa kereta kita biasa ni kan. So kononnya kita kena bayar lagi extra. Actually tak apalah juga kalau nak bayar lagi extra, tapi masalahnya harga tu jadi double. Maknanya sama price harga yang kita orang bayar untuk accommodation, which is 750 euro for all of us, tambah lagi 750 euro. So kita orang macam even more 800 even more. So kita orang macam takkan lah. Masalahnya dia tak tulis before that, so kita tak tahu. Kita ingatkan semua harga tu dah include dalam tu. So tiba-tiba dia cakap dengan Cik Esa, so kita orang macam tadi panik semua. Tapi thank God ni kita kena bagi tepukan kepada all our husbands kita yang punya idea yang bagus. Mereka call booking.com to make sure betul ke tidak, takut kena scam. And booking.com terus deal dengan diorang. So sebenarnya booking.com pun memang faham harga tu dah include, so kita tak payah bayar extra. Pelik juga kita orang, tiba-tiba je mereka dapat WhatsApp, punyalah dia nak macam make sure yang kita orang kena bayar lagi extra tu kan. But hopefully besok tu macam tak ada drama lah, yang kita orang memang betul-betul tak kena bayar extra. And diorang tak ada charge apa benda. And kita pun, diorang akan layan kita orang pun seperti biasa.
Worst case kita tukar resort lah, kita tempat tinggal. Tapi macam nak cari lagi. Tadi tu booking akan organise. Oh, booking akan organiskan. Tapi nama diorang dah macam kira red flag dalam booking. So kalau diorang buat hal dengan kita orang, lagilah akan terkena nanti kan. So, and saya buat video. So korang boleh berhati-hati. Dan kita orang akan mention juga nama this punya tempat yang korang kena berhati-hati. Dan kalau korang dapat benda-benda yang macam ni punya message, jangan terus deal and yes say yes. Pergilah call booking.com ke Airbnb. So korang kena bijak dan jangan takut. Kadang-kadang biasalah ya, tempat-tempat yang macam ni. Kat Itali pun kita pernah kena something like this. So kita orang kena dengan Airbnb pun macam tu juga, tak menepati apa yang kita orang nak. And kita orang pun call terus direct dengan Airbnb settle kan. So semua benda ni orang boleh tolong kita. So sekarang dah sekira hopefully settle. So kita teruskan perjalanan kita ke tempat yang seterusnya dalam sejam lebih saya rasa. Sejam 38. So inilah dia yang smart gila. Dia punya gunung tu, nama dia pun Monkey siapa ni? Monkey Figures. Finger. Oh, Fingers. Siapa dapat tadi Monkey Fix? Tu Monkey Fingers apa dah? So Fingers sebab dia macam bentuk finger jari monyet tau. Tadi kita nampak. Oh my god. Tadi kejap lagi dekat kan. Tadi kita lalu sini dah. Sekarang kita patah balik. Masa lalu sini saya tak sempat nak record sebab tergamam tengok kecantikannya, keajaiban, ke wow. Gitu. Tengok tu. Subhanallah. Ada di pada depan. Oh my god. Dia macam geli pun ada juga kan. Itu dia jari-jari monyet. Sebab apa monyet? Sebab dekat sini lah ada hijau pun. Kan? Sebab dia ada hijau. Ini kan oasis. Dia ada hijau, dia ada jungle, dia ada macam tu. So dia kaitkan lah dengan monyet. Tu diorang berdiri ambil gambar lah tu. Penuhnya. Boleh turun kat bawah sebenarnya. Tapi kita tak turun. Sebab kita dah tak ada masa. Nanti lambat lagi dia semalam. Get to nowhere. Ada apa pun. Tahu kenapa? Kurang. Macam tipu, macam sand castle town ke whatever. Tak tahu macam ada. Tapi macam town. Mesti tempat asalnya. Tempat asal dia tapi dah tak ada duduk. Diorang duduk kat sana, town sebelah sana tu. Saya think tempat ni macam nampak maju juga, town ni tadi. Dia tengoklah yang kira oasis. So tengok macam mana korang. Oasis siap ada palm. Memang wow. Itu kan nama punya ni, tahun lama dia. Gila. Kita dah sampai dah. Bye. So kita dah sampai dah. Inilah hotel kita pada malam ini. Pun satu malam saja. So let's see. So kita park kat sini je. Dia tak ada parking khas. Kita main park aja. Oops. Ja, ich bin clever. So, kita punya isi
cari orang kat hotel ni. Dia nak pergi detail semua orang ada. So sekarang kita nak biliknya, pemilihan bilik. Bila keluarga ramai ni, kita tengoklah pemilihan bilik bagi semua orang satisfied. Okay, ni apa ni bilik pertama? Oh, ni 3 orang. Okay. Alright. Okay. Same. Toilet. So, kita ada terrace pun balcony. Oh, alah, esok pagi saya cari cantik. Mau bestimmt gut aus. Cool. Hallo, Nachbar. Atas sekali tempat makan. Wow, with the view. Disediakan makanan kita. Morning. Hai, semua view cantik betul lah. Ya Allah. Jom kita duduk keluar. Buka keluar terus. Subhanallah, lawarnya. Barulah nampak. Tengoklah ni korang, tiba-tiba ada kehijauan kan. Masya Allah. Sangat cantik. Tu ada sungai mengalir. Sementara menunggu sarapan bermula, kami berjalan-jalan untuk melihat apa yang ada di persekitaran hotel kami. Aber diese Gräben sind extra so angelegt, dass das Wasser immer schön da durchfließt, ne? Kita orang tengah jalan-jalan dekat Oasis tu. Ada saluran air. So, belakang sana hotel kita. Memang cantik view. Tu dia. Kita sedang menunggu breakfast. Seperti biasa, kitalah orang pertama. Cantik ya. Tadi Michael sempat lagi pergi like brisk walk. Kita orang masuk sana, lalu dekat sungai situ ada jambatan kecil. Dan kita masuk dekat kawasan lama situ. Kita turun naik atas bukit situ ada kubur. Itulah kan. Tunjuklah. Kubur dan turun bawah situ. Cross jambatan kat sana dan masuk sini. Actually tak jauh pun. Boleh je jalan ke sana. Tapi takut dengar ramai-ramai orang, budak-budak ni takut lambat kot nanti Kang. So, kita ada next ni yang kita masih tak tahu lagi apa nak buat. Yes, kita memang kena scam. Kan, tapi nak buat macam mana, kadang-kadang satu percutian tu dia kena ada something happen. Maybe ada benda yang indah akan berlaku, insyaAllah. Saya yakin dengan ketentuannya. Dan kita pun sedang plan, pun mengajar kita untuk bersabar walaupun dalam bercuti. Kita ada plan, a few plans. So kita nak meeting nanti masa breakfast, apa yang kita nak buat kan. So actually memanglah itu actually our highlight. Sebenarnya kita akan glamping di padang pasir. Tapi siapa sangka rupanya benda tu nak kata tipu pun actually banyak review. Dia dapat good review, tu yang membuatkan kita orang yakin. Dia dapat good review, 5 stars pun tau.
Cumanya maybe orang pun semua memang seronok pergi kat sana. And sebab itulah orang, I think the service semua tu okay. Cuma daripada segi sistem tu actually it's not fair, because dia tak tulis and kita orang ni ramai, so kita orang kena ikut macam bukan just kita orang, kata pendapat orang lain juga. Bagi saya pun, walaupun kami boleh mampu membayarnya, tapi cara tu salah tetap salah. Sebab itulah kita orang tak nak kasih chance lah, and kita orang nak macam booking.com bagi red flag kepada mereka kan, supaya tak terkena kepada orang seterusnya. Orang memang tersangkut lah dan orang akan bayar kan, orang akan kena bayar juga. So booking.com memang ingatkan mereka dah included harga tu, rupanya tidak. So kita orang bagi tahu tak, kita orang tak include, so kita orang nak cancel. Yes, so sekarang kita tak tahu dah plan apa, so sebab tu kita kena plan. So anyway, diorang dah sediakan breakfast tu, buffet dekat dalam. Oh my god, tengoklah tu ya Allah. So slowly semua orang dah get ready. Kita nak pergi ke next location. Diorang dah berbincang dah. Let's see apa yang, kat mana kita pergi. Tahu ke kat mana? Macam manalah kita nak go through ni. Tapi ni pun dia mesti dia guide kot macam mana. Kalau diorang parking jauh tu, problem nak kena Da sind die keluar. Schafe, guck mal, die Ziegen da hinten. Ya Allah, banyaknya kambing hitam. Mek. Kambing hitam. Betul ke? Kan anjing, kambing, memang kambing hitam banyak. Boleh beli keliling ni sepanjang perjalanan ni dijual kain-kain tu. Cuma kita kena cari tempat nak stop. Itulah kita tak tahu mana kita mau stop. Mek. Aku seorang ke yang buat? Diorang buat border kan? Rock climbing. Atas sini lah, tengok atas atas. Diorang naik atas. Oh, dah atas dah. Oh my god, this is so Ini orang Jerman ni jalan. Orang Jerman je berani kau ni. Orang Jerman. Nampak D. So, wah Michael dia dah vibe Moroccan vibe. Betul ke you buat macam tu? I don't think so je. Pendek sangat lah. No, I don't think so. I said no. Sukut tu lah. So ini yang diorang nak tu. ni tu dulu. Alah senang tengok ni, dia just naik macam tu je. Yelah senang Aber tapi ich glaube, du brauchst dafür richtig festes Schuhwerk, ne? bukan slipper macam korang pakai slipper ni je. So semua dah teringin. Ini orang panggil Fazel. Gabungan keldai dengan kuda. What is of English Fazel? Skip kind of water. Das ist Maultier. Ya, Anas erklärt ya, diorang bagi salah info kat saya, okey? Saya dibuli. Ini memang pembuli besar. Ya. Ist ganz schön eng, ne? Nee, ist okay. Dia. Also voll schlage ich dann doch nicht mehr. Nee, aber du warst nur zu locker Zu dabei. grob. Genau. Dann musst du das hier aufmachen. Mehr ging ja nicht. Willst du nicht? Ja, doch. Bismillah. Habibi ya nurul ain.
Marhaba. Syukran. Okay. Macam ni kawan saya pakaikan. Saya nak cari colour lain pula lah. Saya tengok macam-macam colour dia cantik kat situ. Kadang-kadang beli. Tu orang dah berlompat-lompat dah ni. Oh my god. Ich muss aufspringen. Hello, wo ist mein Mann? Tengok ni lah. Bagus. Suami contoh. Hazel, I need your help. Okay, dah bagi air dulu. Banyaknya tai keldai. Batu. Tak stable jalan. Sofia tu boleh tak tu? Itulah, semuanya careful. So semua orang masing-masing cari nak keldai ke kambing, kita dah ambil gambar. Aber diese Esel ist schön, ya? Schöne Farbe. Cantik yang ni punya keldai ni. Dalam kawasan gunung-gunung macam ni, terpasal-pasal. Mana keluar airnya? Ada mata air kan kat sini. Fußmassage. Sophia, vorsichtig, ja? Abila. Ya Allah. Habis. Habis takut panas kat situ. Tengok ini kan ada orang tau, ada orang jual. Kita orang jumpa kat tepi ni. Dekat tengah jalan-jalan kita orang jumpa. Menarik, nanti boleh tanya Luna nanti. Gazil. Dia gesak. Ucapan Dia nak tunjuk. أنا مغربية قولي. This American friend. اصحاب لي شي برازيليه. يعني قاعدة تفعش فيني. مالي ما تعرف. Rupanya ianya adalah satu seni bagi mereka. Okay. Okay, fresh? Mana semua orang pun dah pergi ke mana menghilang ni. Aduh, mahal ya kalau beli kain kat sini. Kita orang tanya, kita orang beli yang ni just for 20 dirham. 20 dirham is like bahagi 10, so 2 euro. And kita orang kat sini 100 dirham, okay? 100 dirham, 10 euro. So tak adalah, bukanlah kita orang nak guna sangat, kan? So sebab itulah saya kata, tak apalah. Tapi susah juga tau. Kalau banyak sangat tanya, lepas tu dah macam diorang nak suruh korang beli, lepas tu boleh jadi agresif. So korang better bila korang rasa tak nak, terus pergi saja daripada korang try to bukanlah argue, ambil mendengar diorang memujuk, janganlah mendengar. So, wo sind die andere? Was? Ya, dah pesan dan weiter. Come here, Jungs. Bapak meninggalkan kita saja. Slowly, kita sambungkan perjalanan kita ke tempat yang seterusnya. Tetapi ke mana? Adakah plan kita untuk ke padang pasir menjadi kenyataan? So, selepas kita berbincang, duduk, kita dah buat decision kat mana kita akan tinggal. Thank God lah saya ada jumpa kawan saya kan yang dia memang tour guide pun. So, saya tanya dekat dia kat mana dia tinggal. So, dia memang ada direct contact dengan owner tempat situ. So, dia suruh kita orang bercakap terus dengan diorang kan. So, saya pun cakaplah dengan dia. Saya pun boleh kata saya boleh bantu diorang pun untuk promote tempat diorang kalau diorang bagi kerjasama. And memang diorang bagi kita price yang
still okay, but taklah murah pun juga sebenarnya, but kiranya berbaloi jugalah dengan apa kita orang dah baca. Kita orang bukannya tergantung dengan option tu. Kita ada banyak sangat option. Michael pun ada cari option dia, kawan kita orang pun ada cari, and in the end kita orang decide untuk pilih yang itu. So now kita pergi ke sana. So kita bermalam di tent dekat Padang Pasir. Itu yang memang saya memang nak sebenarnya. Alhamdulillah dapat jugalah saya mencapai impian saya untuk bermalam dalam kemah di Padang Pasir. So let's go now. Dia tunjuk bawah ni baru nampak smart. Tapi tak nampak daripada sini. Tak nampak. Dia punya view lawa ke sini. Itulah. So dia macam town, ada town lama pun. Saya suka cakap sandcastle. Sandcastle tu. So kita sekarang nak pergi beli some snacks, sebab bila kita kat Padang Pasir nanti kita tak ada kedai dah tau. So dia akan bawa kita pergi ke sana. Memang tak ada kedai, kita memang duduk kat Padang Pasir je, okey korang. So sebab tu kita belilah sikit barang, okey. So apa yang korang ambil conditioner? Ya. Conditioner kat sana, and then ni dia, kita nak belilah some chips sikit ke untuk apa sambil kita borak-borak makan-makan kan. Ni minyak semua ada juga, tapi tak adalah. Kita just nak beli some chips and chocolate. Ya, salam. Ni korang nak? Barang-barang kalau branded, kira ni branded lah, ada luar negara punya. Satu yang Mama beli yang nanti yang itu kadem tu, betul. Ya, itu tapi yang dia tak ada conditioner. Tak ada conditioner. Tak boleh faham lah. Yang ni shampoo. So kita beli local brand lagi murah kat sini, jadi mahal lah bila brand-brand Europe brand kan. So dia macam agak random lah, Pampers lah kat sini. Macam main letak aje, tak ada susunan sangat. Biasalah zakat kiranya kedai runcit biasa je. Ya, genau, dah selesai. Das ist gut. Ya. Kami sekarang sedang menuju ke arah Merzouga di mana Sahara berada. Perjalanan mengambil masa lebih kurang 4 jam. Tips saya jika berroad trip di Morocco, pastikan membawa bekalan makanan yang mencukupi kerana tidak ada banyak kedai-kedai serta stesen minyak sepanjang perjalanan. Honestly, kami sangat teruja dengan jalan raya di Morocco. Walaupun di kawasan pedalaman, jalan rayanya tetap elok dan sekata. Pemandangannya pun tidak membosankan. Kadang-kadang berbukit bukau ataupun kawasan kosong tanah lapang dan tiba-tiba muncul kehijauan. Subhanallah. Smart gila Tengah ada all the palma ni semua. Ini ada charger. So kita sekarang mencari tempat untuk makan. Macam prison betul. Kita tak makan di penjara, no. Tapi kita pun tak tahulah nak makan mana ni. Tu bawah tu. Ada restoran kat bawah tu. Dah ni lokal. Dia lebih sedap. Depo. Tu dia bawah tu There you go. Oh, jalan dia. So apa yang kita orang perasan kat sini memang banyak polis ya. Speed trap banyak gila. Walaupun diorang taklah bawa bagus. Tapi bagus dia ada speed trap, saya diorang bawa teruk juga kan. So kita orang ada Jerman punya, dia bawa aje walaupun macam tak ganas kan, sebab dia tak potong, mereka mengikut peraturan, macam nampak slow tapi sebab itulah selamat. Dia lambat asal selamat. So let's go, kita makan. Tu Maria Karin. Orang dah kata kat I dah, Maria Karin ikut. Ya, Maria Karin Jerman ikut. Kita orang minta untuk cari tempat yang elok. So rupanya dia besar juga tempat dia, restoran ni. Kat depan kecil sebenarnya dia bagi kita kat sini. So, okay. Dah sampai dah makanannya. Ni macam Vika dia makan kasih roti dulu. Roti dia. Ya, tak? Ya. Oh, Masya Allah. Oh.
Wow. Okay. Allah, omelette. Ini lah omelette dia. Macam kecap. Ya, macam cheese kan? Oh, apa dia kudos? Wow. Makan sedap lah, sedap. In Marokko ist es jetzt erst mit diesen Beam-Supermärkten. Das ist neu? Es ist sonst seit ein paar Jahren. Essen. Ja. So let's go now. Nanti kita lambat, kita dah lambat dah ni pun sebenarnya. Memang sentiasa lambat. Dia siap bagi kurma for free kat kita and so nice. Kan kurma tu kan. See? So diorang ni memang baik sangat. Thank you so much. Danke. Nak makan Zaza? Sedap gila kan? Dah rasa dah manis betul. Ni dekat di sini diorang punya kan? So memang boleh highly recommended and sangat baik. And dah tu tak berapa kita orang bayar, 78 euro for all of us. Just 78 euro. Itu pun kita dah taruh lagi sikit duit tips kan. Kita taruh juga. And then siap kasih lagi hadiah kurma tu. Sebab dia kata sesiapa yang datang kat sini kena dia bagi kurma tu for free because diorang ada tanam dekat sini. So tu diorang punya daripada ladang diorang. So memang highly recommended. Tengoklah kita tu jumpa saja kat tepi jalan. And dekat sebelah penjara actually. Tapi very nice. So we are all happy. Inilah tanaman dia tu yang dia tanam. Azal, itulah pokok kurma dia. Inilah dia. Dia ada banyak lagi tu yang dia kata dia kasih. Dia kata ini ibu negeri untuk kurma dekat sini. So takkan dia tak akan bagi dia apa-apa untuk bawa balik. Oh, alah, so sweet. Yeah, very nice. And let's go. Nampak tu debu-debu. Tu boleh tengok kawasan sini banyak pasir. Banyak pasir-pasir dah. Kita kalau sampai tempat tinggal mesti kena time maghrib. Itulah. Kasi Aber dann ist ja gut, dass wir 2 Nächte haben. Oh my god, busy, rush hour. Oh, ni bau sedap ni, macam roti canai ni. Kan? Saya dekat ni. Ni mamak lah ni. Sampai sahaja di Merzouga, sempatlah kami singgah di sebuah kedai untuk membeli kain dan baju tradisional Morocco. Kalau nak beli belah barang tradisional di Merzouga memang sangat murah, highly recommended. Show us. Dia cakap nanti kau masuk YouTube tau. Kita pakai tudung. Tu kita tengok macam tu. Dia kena sampai situ. Bagi dia space. Sebab dia akan tutup kepala you. Apa muka you. This is the original one. Yeah. That is good. Masya Allah. Shin. Begitu.
je, 20 je. Macam tak ada je. Orang rasa tak ada lah. Ni. So Laila cari yang untuk yang Palestin punya. Nampak dah sambut unta-unta. Kita tengah kejar-kejar masa. Kejar masa ni sebab kita sebenarnya janji pukul 7. Sekarang dah pukul 7 dah. Sampai 7.30 nanti. Aduh, masjid tu pun macam fortress. Keliling lah macam Fortress lama. Tu kita nampak menara macam tu dia memang masjid. Simbol Kasbah. masjid. Tu kita nampak unta sedang berjalan di merata-rata. ni untuk liar. Familiar? Ya, betul. Papa, mama, Buddha. Oh. Let's go. Good luck. So geile Musik, so Gitarre, so kelas. Hello, welcome. So pretty. Makan malam pun disediakan juga. Semua yang kita buat show. Jalan-jalan sekali ternampak kemas. Ya, I found them for you then. Sekejap, sabarlah. Dah lah, tak nampak apa-apa. Ish. Jawohl. Sehr gut. Oh my god! Saisa! Siap aku kan. Sempat bersiap-siap atas unta. Ada kereta. Inilah dia yang kita nampak. Tapi sebenarnya kalau korang sentuh, dia macam belun. Macam biasalah kat rumah nanti. Hello to Malaysia. Hello to Malaysia. Jangan lupa subscribe dan tekan butang loceng untuk mendapatkan video update seterusnya.